Terima kasih Puan Yang Dipertua. Rang Undang-Undang Anti-Buli 25 ini bagi... Ia mengingatkan saya tentang kanak-kanak yang datang mencari bantuan yang telah dipukul, yang dihina. Tapi lebih daripada itu, dia juga mengingatkan saya tentang wanita yang dibuli, yang difitnah. Begitu teruk sehingga ada yang tak mampu lagi menanggungnya dan akhirnya mengambil nyawa sendiri. Jadi RUU ini mengiktirafkan realiti itu dan saya ingin tekankan dua perkara utama yang sebenarnya patut dipuji yang pertama, kewajipan institusi pendidikan termasuk keperluan penubuhan jawatan kuasa anti buli, menyediakan saluran aduan mesra kanak-kanak, kaunseling dan juga audit pematuhan. Yang kedua, penubuhan tribunal anti buli yang memberi ruang penyelesaian yang lebih mesra kanak-kanak termasuklah penghapusan kandungan digital malah pampasan sehingga 250,000 ringgit. Tapi saya ingin membawa perhatian Dewan kepada empat persoalan asas dalam RUU anti-buli yang menentukan sama ada undang-undang ini benar-benar melindungi mangsa atau sekadar melindungi definisi. Jadi pertama, takrif buli dalam pasal tiga menyebutkan ia mesti merupakan perbuatan disengajakan. Tetapi realitinya di lapangan tidak sehitam putih itu. Tidak semua perbuatan yang menyakitkan, memalukan atau mencederakan maruah dilakukan dengan rancangan yang jelas. Kadang-kadang ia berlaku secara spontan. Satu ayat, satu sentuhan, satu tindakan dan mangsanya terkesan bertahun-tahun. Jadi adakah kita mahu berkata kepada seorang remaja yang trauma bahawa apa yang berlaku kepadanya tidak disengajakan? Lalu tidak termasuk dalam perlindungan jadi sekiranya tujuan RUU ini adalah untuk melindungi, maka takrifnya mesti mencerminkan realiti, bukan semata-mata teori. Perkara yang kedua, peruntukkan bahawa satu insiden yang serius boleh dikira sebagai buli. Tetapi apakah makna serius? Adakah ia melibatkan kecederaan? Adakah ia melibatkan ancaman? Adakah ia bergantung kepada budi bicara pegawai? Tanpa garis panduan yang jelas merentasi KPM, KBS, JKM dan semua institusi pendidikan, kita sering membuka pintu kepada tafsiran yang berbeza-beza. Dan apabila tafsiran berbeza, mangsa yang menjadi mangsa sekali lagi. Tapi kali ini kepada kekeliruan institusi. Perkara yang ketiga, skop mangsa dalam pasal 2 dan 29. RUU ini melindungi pelajar tanpa mengira umur. Tetapi hanya jika berada dalam institusi pendidikan. Tapi bagaimana dengan kanak-kanak bawah 18 tahun dalam pusat latihan belia akan misukan kem kepimpinan dan juga program bawah KBS. Golongan ini juga tinggi risikonya. Tekanan prestasi budaya senior, junior dan juga suasana tertutup yang sering menjadi tempat buli yang berlaku. Mengapakah mereka tidak dimasukkan dalam skop perlindungan? Jadi kalaulah kita benar-benar mahu membasmi buli, kita tak boleh tinggalkan satu pun ruang yang boleh menjadi blind spot. Jadi di sini saya ingin membangkitkan empat soalan. Soalan pertama, adakah kerajaan bersedia memperluaskan tarif buli di bawah pasal 3 supaya ia turut merangkumi insiden spontan ataupun impulsif yang tetap menyebabkan kemudaratan fizikal ataupun emosi kepada mangsa. Kedua, bagi insiden yang serius, apakah indikator objektif yang akan digunakan dan adakah kementerian akan mengeluarkan garis panduan standard merentasi semua agensi supaya mangsa tidak menerima menerima layanan yang berbeza hanya kerana institusi yang berbeza. Ketiga, untuk kanak-kanak bawah 18 tahun ke bawah di bawah KBS termasuk akademi sukan dan juga pusat latihan belia Mengapa mereka tidak termasuk dalam definisi mangsa? Adakah kerajaan bersedia memperluaskan pelindungan RUU ini agar tiada seorang pun yang tercicir daripada pelindungan? Dan akhirnya yang keempat, dalam menangani buli digital yang kian agresif dan canggih, apakah kerjasama antara kementerian dengan platform sosial utama untuk memastikan laporan segera dan juga penghapusan kandungan yang memudaratkan? Puan yang dipetua saya berjuang menentang buli kerana saya pernah melihat bagaimana ia memusnahkan masa depan dari sekolah hinggalah ke dewan ini. Ramai antara kita yang berada di sini terutamanya wanita tahu bagaimana rasanya diserang secara peribadi, dihina dan juga difitnah. RUU ini tidak boleh menjadi sekadar kertas. Ia mesti dijadikan perisai dan parlimen ini mesti menjadi tempat pertama yang membuktikan bahawa negara ini berdiri bersama mangsa bukan pembuli jika kita tidak menghentikannya siapa lagi dan bukan sekarang bila lagi jadi dengan ini bukit medera menyokong terima kasih terima kasih